Assalamualaikum. Nice to be able to speak to you again. Jadi macam saya tanya tadi kan, pertama sekali berlakon dalam filem anakku Sazli. First time I'm tua. Sazli Ya. Saya shooting hang tua. Yang itu yang pertama lah, filem pertama. Hang tua. Then saya shooting Dubai Tam. Saya shooting anakku Sazli. Manila. Ya, yang filem Ibu Mertuaku tu, syuting dia dekat Pening ada ke? Itu saya tak pergi Pening. Dia ambil shot sikit-sikit kan, yang adegan Piramli ada kat bawah apa tu rumah kolong dengan Sarimah tu. Bukan di Pening. Semua dekat Singapura. Studio, because studio. Like kampung house. Tapi itulah antara filem yang saya cukup suka. I have all the video in my collection. Yang sering saya tengok adalah anakku Sazali. Yang lagu Tanya Sama Hati kan. Itu best. Yang lagi satu yang adegan Si Ramli sedang main biola tu. Itu semua kat Singapura ya? Semua Singapura. Semua dalam studio. Di Singapura. Because kita punya studio very big. Yeah. So dalam itu studio kita bikin set, bikin rumah, bikin laut, bikin apa lagi. Tak boleh sama lah filem-filem sekarang dengan filem-filem. I mean, Puan Zaitun, Haja Zaitun, and all the other Malay film production punya artist, you have set a standard. Walaupun hitam putih, filem-filem sekarang tak boleh lawan. Tak boleh lawan. Jadi saya cukup bersyukur dapat jumpa for the first time in my life. One of the Malay film legends whom I've been admiring all this while. And frankly, I'm here today because of you. Thank you very much. Nice to meet you. Saya rasa bertuah. Sebab itu. Salam your wife. InsyaAllah. Yes. We all love you. You are legends, you know. Irreplaceable. Takkan sama. Dan sehingga kiamat datang, kami sebagai penduduk tanah Melayu tetap akan menonton kembali semua filem. Terima kasih. Terima kasih, Wan. Terima kasih.